حسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, kita beralih ke ayat 20 dan 21 surah Rum. Bagi tuan Miki tafsir Ibn Kasir, masih lagi kita berada dalam tafsir yang mulia ni pada juzuk yang ketujuh, muka surat 225. A'udhu billahi rajim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, thumma iza antum basharun tantashirun Wa min ayatihi an khalqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق dan di antara tanda-tanda kekuasaannya -tanda adalah dia menciptakanmu dari tanah kemudian tiba-tiba kamu menjadi manusia yang berkembang biak dan di antara tanda-tanda kekuasaannya adalah dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya dan dijadikannya di antara kamu kasih dan sayang sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi golongan yang berfikir Allah berfirman di sini yang tanda-tanda kekuasaannya menunjukkan keagungan kesempurnaan kekuasaan dia menciptakan ayah kamu semua iaitu Adam dari tanah berkenaan penciptaan dari tanah ini dalam tafsir ta'wil Quran Al-Maturidi Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi menjelaskan bahawa maksud turab ini ia khruju ala wujud ia merujuk kepada beberapa perkara iaitu yang pertama ahduhuma nusibah khalkuna ila turab iaitu yang pertama sekali dinisbahkan penciptaan kita di tanah li'anna innama khulika zadikal asal minat turab kita diciptakan daripada asal al-asul ba'id penciptaan yang asal yang pertama dahulu iaitu Adam wa ilam takun anfusuna makhlukatan min turabin hakikatan walaupun kita ni manusia datang kemudian tidak ada cerita dari tanah tapi kefahaman yang merujuk kepada asal usul manusia itu dari tanah ataupun yang kedua nusibna ila turab lima ju'ila aghaziyatuna wa ma bihi qiwamu anfusina wa abdalina fil kharij min turab ataupun maksud yang dikenaki kat sini kata Imam Al-Masturidi dan tafsirnya tak al tafsir ta Quran itu merujuk kepada penciptaan segala perkara berkaitan dengan kehidupan kita makanan umpamanya dan ini kekuatan diri kita semuanya berasal dari, sayur sebagai contoh buah-buahan binatang hayun ternak yang kita nikmati yang kita makan di sebelah itu semuanya binatang ini pun makan di rumput rumput dari tanah maka mungkin begitu yang dikehendaki di sudut majasnya fa inna ma huwa ikhbar bima fi qiwan anfusina wa abdalna wa illa nukhlaq min at-turab min al-asl maka Allah mengkhabarkan kepada kita walaupun bukanlah penciptaan kita secara direct dari tanah tapi segala benda yang mempunyai kaitan dengan kehidupan kita itu semua penciptaannya dari tanah ataupun yang ketiga wasalis nusib nusiba khalquna ila turab dinisbahkan penciptaan kita di tanah wa huwa adam ala ma dhakarna merujuk kepada adam di sini bahawa yang dimaksudkan wa takhriq wa taqdir fil lugha wa zalika jaizun fil lugha fa inna ma qaddarna ala al itu merujuk kepada sesetengah riwayat dari asar yang menunjukkan bahawa anna malakan yati bikafin min turab yadharu fi tilka nutfa fi rahim al mar'ati fa yukhlaq minhu hina idhin al walad maka merujuk kepada satu asar ketika kita semua diciptakan dalam rahim ibu kita masing-masing maka datang malaikat membawa tanah yang ditiupkan ataupun dihembuskan kepada air mani yang berkumpul dalam rahim seseorang perempuan iaitu ibu kita maka di situ terciptanya anak maka ini merujuk kepada penciptaan yang tidak dapat tidak disebut perkataan tanah untuk memahamkan diri kita terhadap hakikat ini tadi baik muslim-muslim alam hati dan dikasih-kasihan jadi bila Allah menjelaskan kharakum min turab ini inilah yang difahami oleh banyak ulama yang merujuk kepada asal-usul kita sama ada Nabi Adam ataupun yang dimaksudkan kat sini, bahawa penciptaan kita daripada sperm sperma sebelum pertemuannya, mereka memahami bahawa asal-usul sperma itu dari zat-zat makanan yang dimakan dari seorang lelaki, yang asal-usulnya daripada tumbuhan itu yang kita gambarkan tadi daripada haiwan, dan semua itu berasal dari tanah tak apalah, mana-mana sekalipun yang kita pilih yang jelasnya memang manusia itu berasal dari tanah, sedangkan tanah tidak memiliki unsur kehidupan, namun selepas itu manusia berkembang biak itu sebab dalam konteks ayat ini dapat kita lihat, memin ayat di anak khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun tengok suma. Suma ni menggambarkan tentang betapa tinggi dan jauhnya jarak kehebatan antara kejadian manusia yang hidup ini sifatnya bergerak dinamik berkembang biak maju dalam serba-serbinya sampai boleh terbang ke udara menerbangkan pesawat apa saja cerita gambaran manusia ni sedangkan dapat difahami dari asal usul manusia ni tadi dari tanah nampak kan bagaimana kejadian dari tanah hingga mencapai tahap kemajuan ataupun pencapaian yang begitu hebat sekali maka idza antum basharun tantashirun tiba-tiba kamu berkembang menjadi manusia yang berada di mana sahaja idza ni kalau kita lihat dia digunakan untuk merujuk pada satu peristiwa yang terjadi dengan tiba-tiba dipanggil fujaiyah jadi kita tafsir mengatakan bahawa Ira ni adalah merujuk pada satu penggunaan yang menampakkan kepada seolah-olah macam tiba-tiba jadi kandungan makna ayat ni tidaklah merujuk kepada kejadian manusia dalam keadaan tiba-tiba lahir tiba-tiba pandai dan tiba-tiba jadi kuat seperti itu bukan maksudnya aktiviti yang kelihatan berlaku dengan secara tiba-tiba daripada makhluk yang asalnya tanah tidak bukan begitu maksudnya maksudnya proses yang diambil yang menampakkan kepada kehebatan keagungan penciptanya itu Allah SWT dan kita masih lagi dalam kerangka pemikiran bahawa surah ni adalah berkaitan tentang ketamadunan kemajuan pencapaian manusia kalau mereka mengukur banyak pengaruh kepimpinan ataupun kehebatan itu diukur pada penampilan diri semata-mata tidak sebenarnya semua manusia itu hebat di sisi Allah SWT dan perkataan Bashar ni pun kalau kita lihat dia merujuk dalam Quran secara umumnya bahawa manusia ni semuanya memiliki persamaan dan potensi sifat kemanusiaan itu. Jadi tanpa mempertimbangkan ni traits ataupun apa dipanggil sebagai outlooknya ataupun luarannya yang kita nilai pada hidungnya yang mancung ke ataupun kulitnya putih atau ketinggian tidak. Tapi yang dimaksudkan dalam di Quran ni bahawa masing-masing manusia ni dari sudut dalamannya memiliki potensi yang sama. Ada kecerdasan berfikir untuk digarap. Ada tahap emosi yang tertentu. Dan dia juga memberikan satu isyarat tentang pencapaian masa kematangan dan kemampuan manusia ini untuk berhubungan satu sama lain maknanya kerana ayat berikut yang akan kita perhatikan bagaimana Allah SWT imtinan Allah mengungkit dalam tujuan untuk mengingatkan kita tentang nikmat yang berlaku selepas itu iaitu nikmat kejadian laki dan perempuan itu sebabnya dalam ayat ini dikaitkan dengan berbagai bentuk kemangan ataupun beranak pinaknya manusia itu kata Alimam Fakhruddin Razin Al razi dan tafsirnya perkataan Bashar ini merujuk kepada makhluk yang namanya manusia dan memiliki potensi untuk mengetahui. Jadi manusia menjadi manusia bukan kerana geraknya, harakat dia sebab binatang pun bergerak. Binatang tidak memiliki potensi untuk menampung ilmu pengetahuan. Binatang ni cuma ada potensi untuk nalurinya berfikir kesamatan, berkemampuan, berketurunan, dia tidak ada macam manusia, dia cuma hanya satu keseronokan. Jadi kata Tan Tashirun yang dapat kita lihat dalam ayat ini, summa idza antum basharun tantashirun. Kemudian kamu menjadi manusia yang bergerak di muka bumi difahami oleh Imam dengan Fakul Razi sebagai potensi untuk menggerakkan atau memperkembangkan. Nah, jadi potensi pengetahuan dan kekuatan untuk menggerakkan atau mengubah atau menambah baik sesuatu itu, ini sangat jauh dari sifat tanah. Itu sebab Allah menggunakan Iza Al-Fuja'iyah ini bagi menunjukkan bagaimana manusia yang berasal dari tanah ni tiba-tiba berkembang menjadi satu makhluk yang namanya Khalifah itu yang mempunyai potensi pengetahuannya untuk bertambah masa ke semasa dan juga kemampuannya untuk mengubah dunia dengan mindanya yang berkembang pesat dan luas itu. Jadi inilah satu nikmat yang besar daripada penciptaan tanah yang tak ada apa-apa tiba-tiba menjadi satu yang sangat menakjub. Lebih kurang beginilah penjelasan oleh Al-Imam Fakhruddin Razi dan tafsirnya Tafsir Kabir. Kemudian kita lihat pada ayat 21, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika laayat liqaumin yatafakkarun. Dan antara tanda kekuasaannya lagi ialah dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram pada ini dan dijadikan di antara kamu rasa kasih dan sayang sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang berfikir sebelum ni dalam ayat ke-20 bila Allah menyatakan idza antum basharun tantashirun menceritakan tentang tahap bashariyah iaitu kemanusiaan yang membawa manusia ini untuk berkembang biak hingga menjadikan mereka ini dengan keturunannya bersebaran di muka bumi sekarang ayat ni menceritakan tentang bagaimana tersebarnya manusia ni tadi berkembang biaknya manusia satu lagi bukti kuasa dan rahmat Allah SWT ayat ni melanjutkan satu lagi pembuktian yang menyatakan bahawa dan juga di antara tanda-tanda kuasaannya adalah dia menciptakan untuk kamu secara khusus pasangan-pasangan kamu iaitu suami ataupun isteri masing-masing supaya kamu merasa tenang dan tenteram cenderung kepada ini kata Alimam Azam Akhshari dalam ayat ini yang dimaksudkan sebagai penciptaan satu daripada yang lain iaitu penciptaan Hawa dari Adam AS sebagai manusia yang pertama dan kemudian yang dimaksudkan berikutnya adalah penciptaan manusia yang berikutnya dari tulang sulbi seseorang lelaki jadi tuan-tuan dikatakan oleh ialah imam zaman khali gasha kerana hawa خلق من ضلع ادم عليه السلام والنساء بعدها خلقنا من اصابع الرجال فلو حواء مو بكن penciptaan wanita yang pertama dalam dunia itu daripada tulang rusuk adam dan penciptaan wanita ataupun keturunan datang selepas itu termasuk wanita bagi satu bahagian yang nyatakan dalam ayat ini qamin ayati khalaqa lakum min anfusikum azwaja azwaj ini daripada dikamus jadi merujuk kepada golongan wanita diciptakan Allah berasal dari tulang-tulang rusuk -tulang seseorang laki maka ini ini yang dimaksudkan penciptaan pasangan kamu dari kamu sendiri maknanya daripada orang lelaki la min jinsin akhar tidak diciptakan pasangan itu dari golongan yang lain kerana dengan adanya persamaan dari sudut biologi ini tadi manusia dengan manusia adanya dipanggil sebagai ada sifat sukun ada sifat rasa senang rasa ulfah rasa dapat uh, duduk bersama-sama sebagian para ulama menterjemah kebangkatan azwaj ini dia berarti isteri-isteri dalam bahasa Arab sebenarnya untuk tuan-tuan saya pernah nyatakan dahulu dari sudut fasaha bila menyebut tentang zaujatun itu difahami sebagai isteri tapi yang sebenarnya di sudut bahasa Arab isteri adalah merujuk di sudut fasihnya kalimah yang fasih yang digunakan fushahnya isteri adalah zaujun bukan zaujatun jadi penggunaan azwaj ini dalam kita dapat lihat dia merupakan jamak jamak taksir lah maka di sudut bahasa Arab ni bila dia merujuk kepada aa, sifatnya mencukupkan maknanya di sudut kalau kita menyebut perkataan azwaj itu jamak taksir jadi dia menggunakan ilaiha jadi ilaiha merujuk kepada azwaj itu jadi kemudian kemudian kita lihat sekali lagi perkataan anfusikum ini adalah jamak daripada nafsun yang antara lain maksud dia adalah jenis ataupun diri ataupun sesuatu benda lah penyataan bahawa manusia diciptakan dari jenisnya menjadikan sebahagian daripada ulama menyatakan bahawa Allah SWT tidak membolehkan manusia berkahwin dengan jin ke berkahwin dengan makhluk lain binatang ke sebagai contoh itu tidak dibenarkan oleh Allah SWT kerana penggunaan anfus ni adalah merujuk kepada penciptaan dari asal yang sama tadi sudut lain penggunaan kata anfus ni adalah merujuk kepada kalau kita perhatikan dalam surah an-nisa ayat keempat sebagai contohnya bagaimana Allah menjadikan manusia pada daripada... wa khalaqa min haza zawjaha bagaimana menceritakan tentang penciptaan manusia bahawa Allah menciptakan daripada nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha Allah menciptakan daripadanya pasangannya yang mana dengan demikian bersatulah perasaan dan fikiran dalam apa dipanggil sebagai rasa cinta rasa harapan rasa tertariknya kepada kehidupan semikian dan perkataan taskunu ni kalau kita perhatikan dia merujuk kepada perkataan sakan taskunu sakinah dia merujuk kepada satu ketenangan maknanya selamat daripada kegoncangan daripada kesibukan daripada keserabutan maka datang perkataan sakinah maka dengan sebab itu rumah pun dipanggil sebagai maskan ataupun sakan insyaallah tuan-tuan saya akan bincangkan bincangkan perkenaan kuliah akan datang bagaimana lembutnya dan indahnya halusnya perkataan ini digunakan oleh Allah sekali lagi bagaimana mawaddah dan juga rahmah dalam konteks ini berbagai pandangan para ulama yang merujuk kepada rasa kedamaian yang ada di antara pasangan suami isteri ini mudah-mudahan Allah memberi kepada kita kefahaman dan apakah kaitannya kekeluargaan ini ataupun perkahwinan dengan surat Rom yang daripada awal memberikan penekanan kepada idea kedaulatan, kehebatan, idea kemajuan. Apa kaitannya agaknya tuan-tuan? Mudah insyaAllah kita ada peluang akan mulaikan dalam kuliah akan datang. Di samping itu saya akan bawa tuan-tuan menyelami lebih mendalam lagi mengapa Allah menggunakan perkataan mawad datan diikuti dengan rahmatan. Mudah-mudahan ini memberi pencerahan kepada kita untuk tadabur Al-Quran. Wallahu'alamu wa sallallahu ala, ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Wa rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah uh,